Sebelum ini, saya ada unboxing adik kepada perantik ini iaitu Asus Max M2. Jadi kali ini saya akan unboxing abangnya pula iaitu Asus Max Pro M2. Nama kedua-dua perantik ini mungkin hampir sama tetapi rekaan dan juga spesifikasi mempunyai beza yang agak banyak. Jadi sebelum membeli salah satu perantik ini, apa kata kita tengok apa pihak Asus beri dalam video unboxing Asus Max Pro M2. Jadi, jom kita unboxing. Harga asal Asus Max Pro M2 ialah RM859. Tetapi selepas beberapa minggu pelancaran perantik ini, pihak Asus di Lazada telah menurunkan harga perantik ini sehingga RM819. Di kedai fizikal, mungkin anda boleh membeli perantik ini sehingga RM899. Bagi saya, harga ini agak normal dan mungkin agak berbaloi. Apapun, saya akan jelaskan dalam video review Asus Max Pro M2. Perantik ini ada dua variasi. Untuk video kali ini, saya memilih 4GB RAM dan juga 64GB memori. Juga terdapat dua jenis warna iaitu silver dan juga biru. Untuk video kali ini, saya memilih biru. Sama seperti kotak Asus Max M2, tertulis Zenfone di bahagian atas, Max Pro di bahagian tengah dan juga M2 di bahagian bawah. Cuma untuk versi ini ialah versi Max Pro. Bahagian tepi tertulis Asus Max Pro M2. Saya beli Malaysia set, jadi ada stiker dari Dynamics Malaysia. Terdapat spek di belakang kotak perantik ini. Jangan keliru dengan kotak Asus Max M2 kerana ianya hampir sama. Jadi untuk membuka kotak ini, anda perlu menolak ataupun menarik bahagian dalam kotak ini. Terdapat kotak berwarna biru selepas anda membuka kotak ini. Di dalam kotak ini terdapat SIM ejector tool. Kemudian diberikan juga soft case Lucina. Sama seperti apa yang ditawarkan dengan pembelian Asus Max M2. Juga terdapat guide dan juga warranty card. Untuk peranti, ianya dibalut dengan kemas. Bagus dari pihak Asus. Bahagian plastik ini tertulis chipset yang digunakan iaitu Snapdragon 660. Kapasiti bateri peranti ini ialah 5000mAh dan menggunakan Corning Gorilla Glass 6. Bahagian bawah kotak ini pula ada kelainannya. Diberikan adapter jenis 3 pin. Tetapi adapter ini mempunyai rekaan yang berbeza dengan apa yang diberikan di Asus Max M2. Output adapter ini masih sama, 5V, 2A dan tiada fast charging untuk adapter ini. Diberikan juga earbud untuk earphone yang diberikan oleh pihak Asus. Terima kasih Asus, anda terbaik. Juga kabel micro USB dibekalkan. Ini merupakan 3 jenis aksesori di bahagian bawah kotak ini. Jadi untuk pandang pertama saya perantik ini, ianya kelihatan agak nipis. Bahagian belakang perantik ini agak cantik, yang mana ianya sangat berbeza dengan Asus Max Pro M1. Kelihatan desain perantik ini memberikan nafas baru untuk keluarga Asus Zenfone Max Pro generasi seterusnya. Apa yang saya boleh katakan ialah ianya merupakan langkah berani dari Asus dengan meletakkan chipset yang berkuasa, bateri yang besar serta ketahanan skrin yang paling kukuh. Jadi bagaimana pula dengan prestasi perantik ini? Saya akan ulas dalam video review Asus Max M2. Juga jangan ketinggalan video saya yang lepas, iaitu video unboxing Asus Max M2. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.